Tahukah anda, separuh daripada semua plastik yang dipakai digunakan hanya sekali sahaja. Terdapat 5.25 trilion sisa plastik di lautan. Statistik ini sangat merisaukan. Saya, Muhammad Aziz bin Jeman, dan saya ingin menyeru seluruh rakyat Malaysia untuk bersama mengamalkan budaya kita semula demi masa depan anak-anak kita dan Malaysia. Selamat menyambut Hari Kita Semula Kebangsaan 2018.